Hello, siapa ni? Hello, saya dari Bank X. Saya ingin mengesahkan yang Encik ada membuat pembelian telefon pintar menggunakan kad kredit yang bernilai RM5,000 sebentar tadi. Sejak bila saya ada beli smartphone ni? Saya dekat office sekarang ni. Ha, korang pernah alami situasi macam sebentar tadi? Itulah dia antara momen-momen sebelum anda di-scam. Nampak macam meyakinkan, tapi korang jangan mudah tertipu. Jadi, untuk kali ini, saya akan ceritakan sedikit sebanyak dengan anda tentang apa itu scam. Scam dalam rupa bentuk wang adalah sindiket jenayah ataupun muslihat yang makin menjadi-jadi sejak kebelakangan ini. Individu yang tidak bertanggungjawab ini akan menghubungi mangsa mereka melalui talian antarabangsa mahupun tempatan. Sindiket ini menggunakan akaun bank milik rakyat tempatan untuk mengutip wang dari mangsa sebelum mereka memindahkan wang ini ke dalam akaun yang lain untuk mengelak dari dikesan. Ha, licik kan diorang ni? Nampak macam mudah je, tapi ramai yang terpedaya. Jadi, apa perlu kita buat? Yang pertama, jangan berurusan dengan mana-mana penyedia pihak wang yang tidak sah. Yang kedua, jangan mendedahkan maklumat peribadi kewangan anda kepada mana-mana pihak yang meminta secara atas talian. Dah ada cakap telefon ni, saya takutlah. Usah risau. Ada cara untuk kita selesaikan masalah ini dengan tenang. Pertama sekali, jangan panik. Yakinkan diri anda supaya tidak membuat keputusan yang terburu-buru dan tidak rasional. Cuba untuk meminta sedikit masa daripada pemanggil tersebut supaya anda yakin bahawasanya diri anda tidak terlibat dalam mana-mana urusan wang ataupun kes. Jangan layan panggilan telefon yang mencurigakan. Blok sahaja nombor yang cuba untuk menghubungi anda atas talian berkali-kali dengan tiada sebab yang munasabah. Dan yang paling penting, jangan sesekali menyalurkan wang anda yang diminta melalui telefon ataupun atas talian daripada pihak yang mencurigakan. Ingat, elakkan diri anda daripada memenuhi kehendak individu atau kumpulan yang tidak bertanggungjawab ini. Mereka juga boleh hadir untuk menipu bagi mendapatkan wang anda dalam pelbagai cara. Sebagai contoh, panggilan yang anda terima itu boleh hadir dari pihak polis, pegawai bank, mahkamah dan lain-lain pihak berkuasa. Ah, tapi semua ini tak boleh pakai. Cuba anda fikir, urusan yang rasmi daripada pihak-pihak yang saya nyatakan tadi tak akan sewenang-wenangnya dikendalikan melalui atas talian ataupun telefon. Misal kata hal mahkamah, sudah tentu mereka akan menghantar surat rasmi. Balai polis yang berdekatan juga banyak dan mereka boleh hadir di tempat mana saja anda berada. Ha, korang dah faham kan? Jadi ingat, jangan jadi mangsa scam kerana sesal itu tiada guna.